Hello everyone. Ngachi zai challenge ama ai nupi na challenge ama kana tawre. Aru duge video nama thagat charake taw bune te challenge ka chunate ai weight che kele le re am noire. Aru duge mana weight ta mangam de gym chani jat te ko te na sum complain taw le ba du ana gym ngau gym chatra ju weight ta han gena hairu re. Aru de ma challenge ama tawre 100 days ta na weight ta han mangam na ba na du ai ai jima mang du ai si sumaina ai Routine number follow to orang weight tak agak ni 91 kg lagi 75 tak agak ni. Tak amari mah ada. Jangan nanti mana 100 days saya ni tuai na 90 days pasal tu tahan je. Nah, high grade. Ada ngam na pasal tu orang kan mana tu motivation je semua pun dia bukan motivation je. Try am tau deh ngam deh tu hanya tu na mana tu high kotan je. Nana cerita itu, di mana tu nana terbang ikut di motor itu boleh, macam mana? Ada di video yang thagat lagi ya, tuh kan? Ayat umpah lagi macam mana? Tuh kan? Ayat nuti kuno macam video enam dua macam tu. Ayat enam dua video lagi dah ada. Perpas sama lagi dah ada. Jadi, tuh kan? Ada nama sana eventually. Ada nana video yang nama ke YouTube thagat lagi ya. Aduh kan? Wait, tuh dia yang aje. Aduh kan? Tapi kemarin, ayat tuh kan? Jadi tuh wait tu tak tak ada macam mana? Jadi kerana influencer na. Karena itu tak pernah nikah le, aduh wece, hujah ayah 90 kg ni, jadi 75 per tahun ni, kalau mana 15 tu 20 kg, nanti 10 tu 15 kg tahun je, 20 dia aman tu mal le, padu dia aman, ni kalau tu ayah di exercise pun dia tahu ni buka, aduh, yang kaya ni heavy dia tahu juga, yang kui na, yang tak tahu terhad ada, aduh, mana si Jelian sematang channel tu tau eh, ayah nazu, ayah tak tahan ni macam tu ya, punya kan tu activity sendiri kayak dogi ke gym tu perlu ayah perlu tu training dah lah, sang dah lah, aduh na, activity kalau perlu tau ni, aduh ayah nazu swimming tau gaya nak kalle, swimming dia ayah tu sudah yang nak nak lelaki, aduh swimming ama yau lagi, aduh ga, mainly dieting dah ni, kau ayah nazu tau kisah, ayah tu ayah nazu tak ada apa tak ada apa sih, ayah nazu video je, macam siapa mungkin kalau cerak eh, aduh iya nazu wet apa tak ada, ayah nazu Last challenge saya nengam dari ribat lagi kor ribat sama cawe, yang cawe tu kan mak ayah kan kan dikenali, aduh 90 to 100 days itu yang ni, ayah nengam berapa nengam berapa, aduh ayah nengam ni dikenali mak mangga tau kerja, aduh yang aja ayah video tu ayah nengah, aduh ke isha je isha sok kenapa, kaya dieting dah ni pelakat tau dah isha sok kenapa, mesti vitamin tu berisian ni, di kampus pun berdua tu nengam zaman, nak tadi sama kena betul yang tau nak. Memang lebih baik kalau tahu ber. Yang aje, ayi, kita tahu enggak boleh je kan? Jadi, dieting jadi ayi style ni, kita tahu tu je. Ayi nak, ambil no gitu change tau ni. Aduh kan, mainly kerap show tu kapot tu yang tahu ke. Aduh, saya tak tahu apa, dah tahu ke? Tahu nung, kalau tuh handal ni, kalau handal ni, aduh kan, main orang ayi nak handling badi. Yang ayi nak tahu betul tu, ayi mana tu kena kat tu boleh. Tang tak neng bawa neng bawa hening balik kan? Di kami itu bibir ramah. Ayat itu tak jadi. Ayat ni tapi sudah tuju habis lagi aku. Untuk challenge yang mana pak? Yang aje challenge yang asyik dia hawa. Jun 5 lagi hawa punya. Sorry, July 5 lagi hawa punya. July 5 lagi. Kaya kata lah. October 5. Top. Yang aje. Bye. Okay, ayat swimming ni admission tau ber. Cepat leh. Ini admission tahu lagi, yang lagi itu apa tahu lagi, kau kira kira, kau lupa kira kira lawan mana tu? Ini yang apa? Aduh ayi, hujuk lagi tahu tu lah, korang ayo lagi, kamu juga nama ke? Swimming pool sila dah. Angang atau ini itu pun tahu ye, ayuk tu tahu ye, mana kerja nungtin tu nanti cari je. Ayuk ke, tu nungtin tu tetap payah tu yang dia. Sangat kerja seti gemada. Ayuk di kampas tu yang nak kerja. Swimming ni admission tahu re, aduh ga. Dress nung, mui macam apa ya tu per dress apa ya dia, nah ini ya tu, macam apa sih amna affordable way, mui tu ya ya tu kan, ayuk morning session dapat pun 6 to 7,
ไอ้เวเชอร์91เลยนะ